Ahli Parlimen Iskandar Puteri, Lim Kit Siang mengingatkan bahawa Ketua Pesuruhjaya SPRM, Azam Baki boleh dipenjara jika enggan hadir menemui jawatankuasa pilihan Parlimen PSC bagi agensi agensi di bawah Jabatan Perdana Menteri. Ini selepas PSC memanggil Azam untuk hadir pada mesyuaratnya Rabu depan berhubung dakwaan pemilikan saham yang mencetuskan kontroversi. Azam boleh dipenjarakan kerana menghina Parlimen jika dia mengingkari sepina Parlimen untuk hadir di hadapan PSC bagi agensi-agensi di bawah Jabatan Perdana Menteri pada 19 Januari untuk membersihkan dirinya daripada dakwaan konflik kepentingan, kata Lim dalam satu kenyataan.